dahulu untuk beragam Islam dalam dan juga cabaran pelaksanaan undang-undang Islam dan juga pengaruh perang dunia kedua dalam pembentukan negara baru Malaysia pasca kolonial. Pemikiran maaf Tuan Syazwan, slide tak bergerak. Tak bergerak. Saya dah cek dia tak slide. Belum lagi. Saya dah tetap dia lagi. Kalau saya nampak tak. Ataupun saya saja, ataupun yang lain audio lain ada respon ada. Ada yang bergerak. Belum. Masih lagi dekat cover. Ya. Yeah. Oh, masih dekat cover. Oh, betul. Tadi saya pun tak pasti. Tadi kita adakah nak seorang lagi tolong share kan? Saya pun nak saya bergerak atau saya pun. Cik Syazwan cuba share yang dah save dalam PDF. Okey, saya share dalam PDF. Belum lagi. Mungkin makan masa sikit. Okey. Ya. Betul. Dah. Jadi saya saya bersalam betul. Okey, betul. Ini kaedah kajian. Sekarang kaedah kajian. Okey, betul. Apa gerak? Gerak. Okey. Ini pendahuluan. Okay, terima kasih. Saya balik pada dalam kita kata dalam era antara 1945 iaitu selepas perang dunia kedua sehingga 1965 adalah tempoh yang kritikal dalam pendidikan di Malaysia. Isunya apabila British hendak memerdekakan Melayu dan Singapura, siapa yang meminta dan juga apa acuan negara dan bentuk pentadbiran yang sesuai dalam negara tersebut dan di mana negara kita ini mengenai pelbagai kawasan jabat. Pada waktu inilah pelbagai parti politik baru ditubuhkan dan juga boleh bersaing. So, kata parti UMNO, MCA, MIC, PKMM, PAP dan juga PKM, Parti Komunis Melayu yang pada awalnya memang terlibat dengan kata, proses politik Malaysia lah. Dan masing-masing mempunyai kecenderungan sendiri. Mereka ada sasaran sendiri dalam Melayu yang mendukar. Dan bagi masa yang sama juga lah, kita melihat berlakunya ledakan film Melayu di Singapura di mana ramai orang Melayu yang berhijrah ke Singapura. Dapat beliau masih hidup sangat popular. Tanya bila beliau memaparkan kehidupan rakyat di Singapura, sebenarnya orang Melayu sendiri lah. Dan juga film-film beliau mudah ditonton oleh orang Melayu itu kerana banyak mengandungi komedi dan kadang-kadang lebih selang-selingkan dengan lagu-lagu. Daripada istilah pengaruh film-film India yang banyak lagu-lagu, film-film Arab yang banyak berasal-berasal lagu. Dan ini juga akhirnya di copy paste lah kiranya di tiru oleh Tia Ramli dan juga pengarah Melayu sekatan dengan itu dan benda itu menjadi lah menjadi populer lah di kalangan Melayu yang Melayu sama itu beliau juga masih jadi popular pada masa sekarang di mana yang melihatnya semua tadi sampai sekarang masih lagi punya TV televisyen menayangkan semua beliau kerana mengandungi mesej ketika politik anjuran agama. Tapi walaupun begitu, sebelum beliau semua kisitan dan juga anjuran agama ini adalah dalam keadaan sedikit sederhana dan juga tidak menyakit. Dan juga menengokkan film beliau itu kita kata tak outdated lah masa itu yang negeri.
walaupun sudah hampir 40 tahun. Dengan ini, memahami idea P. Ramlee dalam film-film beliau memberi peluang kepada kita memahami masyarakat pada zaman tersebut. Terutamanya di Singapura dan Malaya yang pada waktu itu berada di dalam era kemerdekaan dan kepemimpinan negara bangsa baru. Negara Malaysia yang berjaya ditubuhkan pada tahun 1963 yang ditubuhkan bersama Malaya, Singapura, Sabah dan Sarawak telah dijanjikan kedudukan dari British walaupun Sabah dan Sarawak adalah terkates mempunyai sejarah penjajahan dan juga hubungan kaum yang berbeza dengan Melayu. Saya nak kena sebut sini benda ni lah. Tapi kita, walaupun memang bila saya sebut kajian tentang film-film ini memang menjurus pada Singapura dan Melayu, tapi kita kena, saya akan cuba masukkan juga sikit elemen kita Sabah dan Sarawak sebab negara kita negara Malaysia dan itu pelipuran jorak. Dan juga saya tunjuk juga kaitan dengan Sabah dan Sarawak. Baik, tentang kaedah kajian dalam mengkaji film Ramlee, kita kena pilih lah film-film yang mengalami sudut kehidupan sosial dan politik. Sebenarnya yang amat boleh kita sebut tadi menyusun berjanggut film-film Nujung Pak Lalam, film Ali Baba Buda Lapo, Tuka Abdul, Semerah Padi, Penarik Beca, Kesungguh Sungguh Sembuh, Gerimis dan Madu Tiga dan pelbagai lagi. Of course, mustahil untuk kita menonton kesemua 66 film dan saya tak rasa ada orang yang hidup sekarang yang boleh screen kata dia nak tonton semua film berambi. Saya tak rasa, dan ini mustahil lah sebab ada beberapa film berambi yang dah hilang di dalam zaman, dah jumpa dah. Dalam kajian ini memfokus kepada memahami tema utama, babak dan jumpa. Kajian film yang tidak pada sebuah sinematografi ataupun tentang dia punya kamera movement dan segala macam tu kita tak ambil